Good morning, everyone. Morning. Semua kebarayan, tapi tapi nak juga pergi mangrove. You pakai blusher ke, babe? Benci aku macam ini. Abang. Straight, sayang. Oh, dia pandang. Ganti Dek Ian. Abang. Alamak, Dek Ian. Alamak, dia rindu Dek Ian. Ada orang seru nama you lah, Dek Ian. Hi, good morning. Okay, hari kita dah sampai dah dekat Joe Forest Park. Hari ni kita nak buat banyak aktiviti kita dekat mangrove sekarang. Kita akan buat pergi ke bat cave, pergi ke crocodile cave, pergi snorkeling, and then shoe island, macam-macam lagi. Sebabkan air naik, air pasang, kita kena meredah air. Nanti Zam. Jaga kepala tau. Are you guys ready? Jaga tangan. Are you guys ready? Ready! Sudah. Boleh. Assalamualaikum, sekali lagi kita orang tengah pembahagian t-shirt family day. Thank you Aprena sayang. Baby kerana sponsor t-shirt banyak gila. Thank you so much. And this is Nadia, she just came. Pulang. And this is my little brother. And then all my family. It's quite big. It's quite a huge place lah sebenarnya. And I have my... Look, ada insyum.